kuasa, buat kuasa dengan pasport lagi mudah. Tapi pelakor lah orang Malaysia nak masuk Sarawak, payah. Aku naik stand nak pergi Sarawak, naik flight terus ke Sarawak ya kan? Ke Sarawak kena pasport juga. Ambil. Okay. Welcome to Sarawak. Welcome to negara Sarawak. Kelakor. Negara? Iya, ada pakai pasport. Kelakor. Kita cop pasport sebab nak exit Sarawak. Nak exit Sarawak? Iyalah, nak masuk Brunei kena exit Sarawak. Kelakor. Okay. Ni sekarang kat mana pula? Sekarang kita dekat itu apa tu? Kat mana? Labu. Labuan. Masuk sempadan negara Brunei Darussalam. Sini ke? Orang Brunei cakap Sabah juga. Cakap macam Sarawak. Macam mama. Macam mama. Brunei kena. Aku anik, anik. Tu awang. Awak pening lagi susah nak faham. Kan sikit. Nak masuk sini saja RM20. Masuk cas tu lah. Custom kereta lah. Scan.
dari Bandar Seri Begawan, Jubilee Hotel. Kira sampai 24 jam. Oh, kalau pagi panjang. Selepas tengah hari. Pukul 2 kita boleh. Okay. Tadi kamu pergi toilet dia ke? Aika. Ke toilet ke? Di toilet tu. Kamu confused lah letak toilet tu, toilet kat mana? Selama lelaki, mana lelaki, mana perempuan? Bagus. Confused tadi? Kau masuk tadi? Tu ada kertas tu tak ada tulis toilet male female, tapi dia tampal dekat pintu lelaki tau. Dekat tepi pintu lelaki. Mama pun masuk. Mama masuk, mama pelik. Eh? Apa hal ada mangkuk yang macam lelaki punya kencing tu? Mana? Dalam pergi yang kat sebelah tu, puas-puas juga. Ni lelaki ke perempuan ni? Masuk kat sebelah nampaklah dengan apa, pintu warna pink, mangkuk tandas warna pink. Ha, ni perempuan lah ni. Batu bila keluar, tengok pula yang lelaki awak perasan. Dia punya pintu dengan sinki dia warna biru. Dia beza macam tu. Ke mampu macam highway je.
je. To have a ride in your destination. Alhamdulillah, we are at Brunei Darussalam. Assalamualaikum. What's that? Assalamualaikum. Walking through Agoda. Okay, sekarang kita dah sampai di Jubilee Hotel di Brunei Darussalam. Nak kemas-kemas barang pula. Okay, let's go. Check in. Jom. Mana? Eh, bukan monyet ni. Jangan. Johnny. Tingkat? Tingkat 5. Tingkat 5. Okay. Alright, kan saya. Okay. Cool. Siapa lagi? Okay, let's go hantar ni dulu. Let's go. Salah. Tingkat berapa? Okay, tak takpun lah saya nak soli ni. Pakai kakak lagi ke? Tak ada. I'm scared. Tak apa. Nak lift pakai kakak pintu naik. Siapa lah yang ceritakannya tu? Third floor. Wi-Fi ada. Yeay, wi-fi. Fifth floor. Betul. Allah yang boring dah. Betul mobile. Ini tiga apa? Abang ada buka ke? Tengok mana satu je. Takut. Aduh. Dah. Cek. Ini yang satu. Bilik berapa tu kau ni? Bilik nombor? Hai. Nombor 3700. Apa dia kamu tengok? 501. Kanan. Cepatlah. Nombor ni. Assalamualaikum. Nice-nya. Tandas comel. Eh, aduh. Kamu tak biar bathtub. Kat rumah dah ada bathtub lah. Kita ke bathroom. Wait. Okay, let's go. Let's go to the bathroom. Kenapa ni lampu tak ada ni? Ini laundry eh? Kitchen. Buka luas. Kitchen. Tapi tak ada dapur lah. Eh, sejuknya. Masuk sejuk dah. Siapakah ini? Sejuk dah. Siapakah ini? Sejuknya. Besar dia punya. Ini panggil apa ni? Apartment 2 bilik. Hey, ada bathroom juga. No, bathroom, bathtub. Apa yang nama bathtub? Sorry. Bathtub, no bathtub. Yeah. Careful, Bella. Oh, not you. Jatuh bawah. Oh, tak boleh buka. Ketat. Berapa harga ni, apartment ni? Masuk breakfast sama 3 hari 2 malam. Singapura dollar 96. Singapura dollar? Apa harga Singapura dollar? Tak, dia terima Singapura dollar. Kat bawah ni? Tak, ini bayar online je atau dah. 69? 96. Apa pula aku tak dengar. So in ringgit? In ringgit 300 lah. 300 tu malam? Dia termasuk breakfast. Tumpak tu.
Ini krepek yang beli dekat pasar mana ada tu? Pasar Beaufort. Kita nak test. Ha, Papa sendiri pun tak pernah rasa kalau kata. Cakap. Dia dari Tawau. Ha. Belinjo, Belinjo nama dia. Ha, ceras, ceras. Familiar dengan rasa-rasa apa-apa? Krepek ke, krepek pisang? Tak, dia pahit. Pahit dari pisang. Pahit dari pisang? Dia pahit manis. Pahit manis tu sebab gula Melaka dia cakap. Ha, sebab gula. Tapi buah dia agak pahit. Agak pahit? Hmm. Jadi pahit, jadi pahit manis lah. Tak tahu kalau sebab dia kan. Gula tu ke pahit gula tu? Tak pasti. Okey dah. Cukup, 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 cukup. Tak boleh lebih-lebih. Okey. Langsung tengok rasa. Satu krepek rasa. Haa. Satu je. Apalah. Sumbat lah. Dah banyak. Haa. Belinjo. Kuih belinjo. Haa. Macam mana? Rasa hangu. Rasa hangu. Sedap ke tak? Buah. Tidak, tapi macam ada rasa angu. Rasa angu. Ikan yang ambil satu. Yang kecil je. Rasa dulu. Okey. Ya kan? Ya. Okey je. Ha? Ya ke. Okey, ini kita rasa yang bersikir je rasa. Lepek. Dari Tawau. Dia krepek. Tapi krepek belinjo. Ambil yang kecil-kecil dulu. Ambil yang kecil dulu. Rasa dulu. Ha, rasa dulu. Buah belinjo ke apa tu? Tak tahu. Mm-hmm. Ha. Ha. Ada lebih kurang rasa macam ubi ke pisang ke ada? Macam ubi ada. Macam ubi? Tapi pahit. Pahit lah. Kau yang kata rasa anguh. Anguh? Rasa anguh. Ya ke? Dok. Dok. Tak ada mana. Keluar semula, keluar, tengok sunset. Pergi beli apa-apa yang batuk dulu. Jom. Apa ni? Pintu dah tutup. $1. Eh, jom, jom. Pintu dah tutup. Mendenya apa beza? Apa beza apa? Bolak balik. Bolak lah. Kena belajar ekonomi. Ah, nanti. Iyalah currency. Tak faham. US dollar apa? 3.7. US 4.7. 4.5. Singapore? Singapore? 3.3 apa ni? Brunei 3.3 tahun. Sama je. Brunei 3.5. Singapura pun dah sama. Ya. Yeah. Itulah belajar ekonomi. Apa tu? Bakor kulit. Jalan-jalan.
kalau kita pergi sama masjid ni. Itu campuran emas tu. Tahu Sultan Brunei. Naik kereta pun Rolls Royce. Jening benda dah kereta yang kau masuk. Lagi emak lah. Thailand tu Sungai Kolok boleh dimakan lagi sebab dia bukan bandar kecil ini. Ini ibu negeri. Macam KL lah tiba-tibanya. Kereta je bukan ada. Nombor 35. Tak boleh ambil tron. Saya Malaysia. Tengok apa tu? Rumah atas air. Airport pun sebelah sana je. Dia marah. Rumah atas air dia orang. Ha, sebab airport tak link. Lajunya pun ni namanya speedboat perahu penambang. Dia nak ambil penumpang dia speedboat. Dia ambil? Nak ambil penumpang kat kampung air. Yelah tadi nampak macam berebu eh. Ha, berebu-rebu macam. Ya Allah, kalau terlanggar. Dekat jeti tu. Apa lah tengok juga. Aduh. Mana lah. Berdebu-berdebu-berdebu ni bawa. Perumpang belah sana lah tu tadi tu. Thank you.
ada money changer. Mana? Ha? Tutup dah? Ada kat luar tadi sana, tapi tutup tau. Kat luar pun tutup? Saya nak beli benda. Tunggu apa? KK kita test. Lepas balik. Sekian, terima kasih. Pusing-pusing tu. Asa nak beli benda, mari esok lah. Mari mula. Ya, yeah, nak makan. Ha. Tengok je lah, cuci mata. Jangan sentuh. Ha? $8? Tak tak kan? Lebih je. Ha, carak je $8 terus. Lebih. $24. Ha, topi wak. Sudah dia nampak Roblox dia kat atas tu. Roblox. Racun abang-abang dia. Tak boleh juga. Money changer tutup. Dan dia cuci mata je. Esok lah pula. Kau yang bawa pantang busuk dia keluar jalan. Mereka maskot dia. Kiki? Kiki tak ada. Kiki bawa telur. Mengong pula. Okay, sorry. Okay, jom. Ini apa? Lurut. Ampun. Mana lurut? Ampun. Lurut. Okey, rasa.